Juli, Mbak Juli kon, Mbak Juli kon dan ini. Mbak Juli. Kanan ini. Dia dah pim lah. Ha? Dia dah pim lah. Kau nak mama kan. Dah mui ban ni tempat ni sudah dah kau mah. Ah ni mui mah. Ah ni mui mah. Jangan dong, jangan dong, jangan dong. Tutup. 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 Beli mana? Beli ai? Beli mak? Anak petai ya nak? Petai itu anak ni anak balapan.
Như thế này. Bỏ chạy đây này nhỉ. Bạn cái liền như mấy bạn tay cản đáy cản ốc cho mơ thật lộn luôn nè anh thật chứ đã thấy ok.